再关闭，再啊 Sama saja, tak saja. Kori. Kori janji semalam tak tak sampai lagi. Boleh ya? Nanti macam? Hantar macam? Gila-gila. Kalau rasa letih, kau. Sekejap, kita start muka dimah dulu. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن سار على نهجه واكتفى باثره ودعا بدعوته واستنى بسنته الى يوم الدين. اما بعد الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi ini kita diberikan kesempatan nikmat Islam, nikmat iman untuk kita sama-sama berada di dalam majlis ilmu daurah untuk membahaskan sebuah kitab yang sangat penting iaitu kitab Usulul Iman a karangan al allamah al-Imam al-Mujaddid Uh, Syekh uh, Muhammad Ibn Abdul Wahab uh, Ibn Sulaiman At-Tamimi uh, Rahimahullah Ta'ala uh, Yang mana uh, kitab uh, Usulul Iman uh, Merupakan kitab uh, yang uh, Menghimpunkan uh, Hadis-hadis uh, Dalam uh, Iman uh, Dalam masalah Iman Iaitulah merujuk kepada uh, usulul iman ha maknanya asas ha dan juga prinsip-prinsip iman Iaitulah keimanan kepada Allah ha kepada malaikatnya kitab-kitabnya rasul-rasulnya dan juga ha, wal walauumil akhir ha hari akhirat wal qadari khairihi wa Syarrihi dan juga qadar dalam masalah qadar <coughs> jadi itulah apa topik ya ha, topik yang akan dibahaskan di dalam kitab usulul iman ini Iaitulah pada uh, topik uh, usul uh, prinsip dan juga asas asas keimanan eh, iman kepada Allah kita kita sedia maklum Iaitulah rukun iman eh, iman kepada Allah iman kepada malaikat-malaikat kitab-kitabnya rasul-rasulnya hari akhirat eh, qadar eh, iaitu eh, sama ada eh, qadar yang baik ataupun yang buruknya dan apa yang berkaitan dengan perkara-perkara tersebut Ya, itulah kita kata apa yang berkaitan dengan perkara-perkara tersebut. Dan uh, hadis-hadis yang dihimpunkan oleh mualif, uh, rahimahullah, ini adalah uh, dalam bentuk yang pelbagai. Ya, maknanya hadis-hadis yang pelbagai yang uh, dikira uh, sebagai usul. Uh, maknanya uh, bila mualif, rahimahullah, beliau masukkan hadis-hadis semua hadis-hadis dalam kitab ini maka ianya tuaddu usulan ya ha? fi hadha bahth yani dia dikira sebagai usul ha usul dalam perbahasan iman ha maknanya kalau kita nak bahas tentang iman maka inilah hadis-hadis yang perlu dibahaskan perlu diperhalusi per, di, per, per, dan perlu diperhatikan makna-makna yang terkandung di dalamnya ditadaburi, difahami dipelajari ha, itu maksud bila disebutkan hadis-hadis yang berkait dengan usul al-iman. Dan kita tahu al-iman, yakni iman uh, arkanuhu sittah. Ha? Uh, rukun-rukun, ha? rukun bagi -rukun, uh, rukun, uh, rukun, uh, rukun iman itu ada enam ha? Uh, enam perkara. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh uh, imam, uh, Muslim, uh, selain, ya, uh, imam Muslim ha? dan selainnya, ha? Imam Muslim ha? dalam awal Kitabul Iman iaitu hadis Jibril. Ha, iaitulah uh, hadis uh, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ha, uh, di dalam hadis tersebut uh, malaikat Jibril datang ha, mengajarkan tentang urusan agama dan dalam dalam rupa seorang lelaki uh, maka berlakulah uh, soal jawab ha. jadi tanya uh, lelaki tersebut yakni malaikat fa akhbirni anil iman ha, akhbirni anil iman Maka khabarkanlah, sampaikanlah, beritakanlah, ceritakanlah kepada aku tentang iman. Kemudian Nabi SAW menjawab, Antuk minabil lahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi." ha? itulah uh, engkau beriman kepada Allah malaikat-malaikatnya kitab-kitabnya rasul-rasulnya hari akhirat dan juga engkau beriman dengan qadar khairihi wa sharrihi. Semua ada yang baik ataupun yang buruk Jadi itu menunjukkan kepada kita betapa pentingnya Usulul iman Betapa pentingnya perkara berkait dengan rukun iman ini ha? Sehingga kan Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan malaikat Untuk turun ha? Untuk mengajarkan Nabi SAW ha? Kenapa kita kata mengajarkan Nabi? Kerana malaikat datang dalam rupa seorang lelaki ha? Dan Uh, menunjukkan uh, satu bentuk ataupun satu proses Ta'lim iaitu soal jawab. Ha. Ini soal jawab. Jadi itu adalah satu isyarat yang menunjukkan uh, apa yang uh, dikemukakan uh, oleh uh, malaikat uh, ketika bertanya kepada Nabi SAW alaihi wasallam akhbirni anil iman uh, menunjukkan bahawasanya uh, persoalan berkenaan dengan iman ini sangat penting dan perlu diberikan penekanan dan oleh itu uh, ulama kita mengarang kitab-kitab uh, mereka uh, dengan khusus ataupun sama ada secara umum mereka memasukkan dalam uh, seperti ulama-ulama uh, hadis uh, mereka memasukkan dalam kitab-kitab uh, mereka uh, kitabul iman uh, adanya kitabul iman uh, ada uh, tidak akan lekang daripada permasalahan iman uh, dan demikian juga Syekh uh, Muhammad bin Abdul Wahhab atau Tamimi rahimahullahu taala beliau berijtihad dan menuruti sunnah para ulama yang terdahulu yang mereka ambil daripada hadis jibril kalau tanya kenapa kita kenapa Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala mengarang kitab usulul iman ini kerana beliau mengambil apa apa kita kata berpedoman dengan hadis jibril Ha, menunjukkan bahawasanya bila malaikat turun ajarkan tentang masalah iman, tanya tentang iman. Akhbirni anil iman menunjukkan bahawasanya betapa pentingnya isu ini. Baik. Dan rukun-rukun uh, iman ini uh, juga uh, disebutkan di dalam Al-Quran. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, "Amana Rasulu bima unzila ilayhi min Rabbihil wal mu'minun. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi." Ha? dalam surah al-baqarah ayat uh, 25 uh, 285 ah ha? uh, itu berkenaan dengan apa rukun uh, iman iaitu lah uh, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi kan itu uh, merujuk kepada beriman kepada Allah malaikat-malaikat kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya dan juga begitu juga dalam surah al-baqarah ayat 177 Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi tetapi kebaikan itu, kebajikan itu adalah orang yang beriman kepada Allah, hari akhirat, malaikat dan juga kitab dan para nabi. Beriman kepada malaikat, kitab dan juga nabi, nabi-nabi. Begitulah juga dalam surah An-Nisa, maknanya Dalil dalam al-Quran ni dia datang dalam mutafarriqah, dalam mutanawi'ah, maknanya perlu disusun. Tak datang dalam susunan. Ha, ya, maknanya dalam surah Al-Baqarah ayat 285, kalau kita tengok, qulna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih Datang menunjukkan iman kepada Allah, iman kepada malaikat, kitab-kitabnya dan juga uh, uh, rasul-rasulnya. Kemudian dalam surah Al-Baqarah ayat 285 atau pun 177 walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin kan tetapi kebajikan ataupun kebaikan itu adalah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat yang tu yang yang kelima wal ha. malaikati wal kitabi wan nabiyyin malaikat-malaikat kitab-kitab dan juga para nabi menunjukkan kepada kita susunan rukun iman tu sebenarnya diambil daripada hadis Jibril. Diambil daripada hadis Jibril. Adapun dalam Al-Quran, dia tak datang dalam susunan. Ha? Baik, dalam uh, surah An-Nisa ayat 1, 3, 6, uh, Ya ayuhal amanu billahi, Ya ayuhal amanu aminu billahi, wa rasulihi, wal Kitab ladhi anzala ala rasulihi, wal Kitab ladhi anzala min qabl, wa man yakfur, Billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir Wahai orang, -orang beriman aaminu billahi wa rasulihi. maka berimanlah kalian kepada Allah dan rasulnya dan kitab allazi nazzala ala rasulihi kitab yang turun yang kepada rasulnya wal kitabil ladzi anzala min qabl dan kitab yang turun sebelumnya yakni Taurat dan juga Injil Wa man yakfur billahi siapa yang kufur kepada Allah. Wa malaikatihi kufur kepada malaikatnya. Wa kutubihi kitab-kitabnya. Wa rusulihi rasul-rasulnya. Wal yaumil akhir dan hari akhirat. Faqad dalla dalalan ba'ida. Maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang sangat jauh. Itu dalam surah An-Nisa. Jadi itu dah menghimpunkan apa? Enam rukun tadi. <coughs> Adapun qadar qadar juga dalam al-Quran disebutkan dengan terpisah sebagaimana dalam hadis disebutkan dengan terpisah uh, maka itu menunjukkan kata para ulama untuk menunjukkan uh, izami uh, uh, mas'alatil qadar maknanya besarnya masalah qadar ni sampai dia dipisahkan untuk menunjukkan keagungan masalah qadar kerana qadar ini uh, kita kata uh, hakikatnya kita membahaskan tentang apa yang Allah buat Membahaskan tentang Allah Fakikatnya lah. Qadar ha? Baik Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar ha, Semuanya kami uh, Bagi segala sesuatu itu kami telah ciptakannya dengan qadar ha? Dengan ketetapan, dengan ketentuan Baik Jadi lafaz uh, rukun iman Ataupun kita sebut usulul iman ha? Memanglah uh, tidak uh, ada nas ha? Tidak disebutkan di dalam nas secara sarah tetapi dia adalah kita katakan ta'bir yakni uh, ta'bir ulama dengan lafaz rukun ataupun usul yakni makna ta'bir di sini maknanya ulama mereka berijtihad uh, melakukan proses tatabbu' wal istiqra' ha, analisis dan juga kajian yang mendalam maknanya mereka himpunkan al-Quran ayat-ayat dal dalil al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu mereka istinbat dan mereka ijtihad daripada dalil-dalil yang ada dan mereka mendatangkan lafaz istilahiah yang kita kata istilah mustalahat tujuannya untuk apa untuk memberikan pemahaman kepada manusia ha untuk mem mem apa memudahkan pemahaman jadi kat sini memanglah kita kata kalau orang tanya kita mana dalil menunjukkan adanya lafaz rukun. Ha, rukun iman mana dalil? Ha, mana dalil menunjukkan adanya lafaz Nabi SAW kata usulul iman? Memang tidak ada. Ha, sebagaimana kita bahaskan dan sering dibahaskan berkait dengan pembahagian tauhid. Ha, taksim uh, tauhid kepada tiga kan? Ha, tauhid uh, rububiyah uluhiyah asma wa sifat itu juga tidak ada dalil nas yang sareh yang sebut qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha tauhid ثلاثه اقسام tak ada memang, memang sampai kiamat takkan jumpa dalam lafaz yang sareh sama juga buka dalam al-Quran qala Allah taala at-tauhid thalathah, tak ada ha tak ada tapi datang melalui proses tatabbu' wal istiqra' yakni analisis dan juga kita kata kajian yang di, apa kita kata dalil-dalil yang dihimpunkan kemudian dikeluarkan istinbat daripada dalil-dalil tersebut maka para ulama pun dapatlah apa dia istilah tersebut menggunakan istilah tersebut sama juga macam ilmu nahu al-kalamu huwal lafdhul murakkabul mufid bil wad'i wa aqsamuhu thalathatun kan al-kalamu huwal lafdhul murakkabul mufid itu semua tu kan pembahagian kalam itu kepada tiga dan apa dia isim harf dan juga fa'il itu memang kalau kita cari secara sarah nas ada tak Nabi SAW aja? memang tak ada lah tetapi didapatkan melalui proses tatabu wali siqra analisis itu kita kena faham baik jadi maka istilah usul ataupun rukun Ha, istilah usul atau perukun ini telah diterima pakai ha, sebagai istilah yang kita katakan sah ha, untuk membahaskan berkait dengan uh, kita kata masalah-masalah yang uh, disebutkan di dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah berkait dengan masalah ha, iman ha, sama juga kalau kita kata rukun Islam maka dibahaskan berkait dengan uh, apa dia rukun Islam kalau kita sebut rukun iman usulul iman samalah Ha, rukun dengan usul ni Lebih kurang sama je ha? Lebih kurang sama Jadi bila kita sebut kitab usulul iman ini Maknanya dia bercerita tentang apa? Rukun iman ha? Rukun iman ha, Jadi kita jangan uh, Apa? Jangan uh, Apa dia kita kata uh, Celaru lah Dengan uh, kita, Eh, sekejap rukun, sekejap usul tak, tak ada isu pun ha? Tak ada isu Baik Jadi Haa uh, <coughs> itu secara secara umumnya kita kata uh, berkenaan, berkenaan dengan kitab ini ha? berkenaan dengan uh, apa dia uh, topik yang akan dibahaskan uh, di dalam uh, kitab ini adapun pengarang bagi kitab uh, usulul iman ini maka uh, kalau kita buka dalam uh, buku uh, yang diterjemahkan ini <coughs> diletakkan dalam uh, mulhaqat lah maknanya dua buku ada dua buku kan maknanya disekalikan ha cuma kita akan uh, bahaskan dalam daurah kita ni uh, bab pertama tu dalam halaman 70 atau 71 kita takkan baca daripada awal lah awal tu kita mungkin suruh penterjemah syarah kot bila-bila ha, kan penterjemah ada depan kita ni ha wafaqahullah jadi dia boleh bahas kot yang bahagian pertama tu tetapi kalau kita nak kenal tentang uh, Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab rahimahullah ta'ala biografi beliau uh, jadi anda dah uh, uh, lihat olahan uh, uh, dan juga terjemahan daripada pengarang uh, penterjemah uh, maknanya boleh buka dalam halaman yang kedua uh, disebutkan sejarah ringkas berkenaan dengan Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab rahimahullah ta'ala diletakkan sekali nama penuh dan nasab keturunan mu'alif uh, uh, jadi jadi bila sebut nasab penuh ni uh, kan anda teringat waktu kami mengaji dulu uh, kami mengaji sejarah uh, sejarah uh, tarikh uh, Bani Umayyah Ustaz uh, daripada sirah tarikh khulafa Bani Umayyah Bani Abbasiyah uh, sirah tu okey lagi lah kan, kita kena hafal nasab Nabi je kan nasab Nabi ni sampai 20 datuk tu uh, kena hafal uh, sampai Bani Umayyah apun uh, uh, letih jugalah sebab khalifah dia ramai. walaupun pemerintahan Bani Umayyah tu hanya 90 tahun lebih, hampir-hampir 100. Uh, tapi uh, letih juga nak hafal semua nama-nama khalifah. Tapi yang paling letih sekali Bani Abbasiyah. Bani Abbasiyah paling letih sekali sebab apa? Sebab nasab dia tu khalifah-khalifah uh, dia tu nama sama je. Ha? ha, yang pertama nama Abdullah, yang kedua nama Abdullah, kan. Yang ke berapa pun nama Abdullah juga yang ke pertama nama Harun yang kedua nama Harun jadi dah lah nama bapa sama kan nama datuk pun sama kan misalnya khalifah yang pertama Abdul Abbas As-Saffah kita kena ingat dia punya kunyah dia kan Abdullah nama dia Abdullah Abdullah ibn Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas ni ingat yang kedua nama Abdullah juga tapi orang berbeza tapi nama Abdullah Abdullah ibn Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas jadi apa yang membezakannya? sebab itu adanya kunyah ha, yang kedua Abu Ja'far Al-Mansur yang pertama Abu abbas Al-Saffah kemudian yang ketiga ha, start daripada anak Abu Ja'far Al-Mansur itu Muhammad ha, nama Muhammad Ibn Abdullah Muhammad Ibn Abdullah Ibn Muhammad Ibn Ali Ibn Abdullah Ibn Abbas ha, jenuh tapi kena hafal kan eh? ah, tapi sekarang ni kalau kita suruh hafal tak tak mungkin hafal ni kan <laughs> eh? ابو عبد الله محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي بن محمد بن احمد بن راشد بن باريد بن مشرف مشريف كمشرف ها مشريف كمشرف كنت شاك بالاني مشرف او مشرف انا بدا افيه كنت انيغ ني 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 انترا perkara yang ا نيلah معناه apa معناه اهل النسب pentinglah مشرف شراح بن عمان بن ميداد بن ريس بن زاخر بن محمد بن علوي بن زهير بن شهاب بن موسى بن مسعود بن عقبه بن ساني نحصال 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 نحشال ابن الشداد دي سبب دي confuse بن زهير ابن شهاب ابن ربيعه ابن ابي سعود ابن مالك ابن ابن مالك ابن زيد منه منه ابن تميم ابن مر ابن عد ابن طابخه ابن الياس بن ابن نزار ابن معد ابن عدنان معناها سلسله ataupun Uh, salah salasilah beliau bertemu dengan silsilah Nabi SAW pada datuk beliau yang ke-34 ha, kat situ ha, uh, maknanya bertemu pada Ilyas ha? Ilyas kan ha, sebab uh, Syekh uh, Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah daripada kalangan Bani Tamim ha? Bani Tamim ha. baik ini boleh baca lah ha? kita hanya nak bagi galakan untuk baca lah ha? boleh baca maknanya uh, biografi beliau ni sangat banyak cuma Uh, kita kena tahulah maknanya kelebihan Bani Tamim ini antaranya adalah uh, apa yang disebutkan oleh Nabi SAW berkait dengan uh, dalam hadis uh, Abu Hurairah uh, radhiyallahu an uh, mereka Bani Tamim Nabi SAW menyebutkan hum asyaddu ummati ala dajjal mereka adalah kaum ataupun kelompok yang paling keras dan paling kuat menentang dajjal nah, itu kelebihan fadilat kelebihan Bani Tamim ha, ini jarang diketengahkan kan ha, tetapi alhamdulillah sekarang ni orang dah makin tahu kan ha, yang pengkaji-pengkaji apa eskatologi apa semua tu patutnya depa kena highlight kanlah kan kan lah. <laughs> maknanya ni akan menjadi tentera mahdi nanti <tutuk> um asyaddu, Um ummati ala dajjal maknanya apa maknanya di, daripada kalangan bani tamim di kalangan mereka ini akan ada yang menjadi tentera-tentera al mahdi kan dan mereka yang akan bersama dengan Nabi Isa alaihi salam Al-Masih Isa ibnu Maryam alaihi salam untuk memerangi Dajjal kan jadi sudah, sudah tentulah kita kena tahu apakah pegangan mereka apakah ciri-ciri mereka apakah akidah mereka itu paling basic sebelum kita nak tahu tentang perkara lain kita kena tahu apa pegangan mereka apa agama yang mereka pegang apa akidah yang mereka pegang sehingga Nabi SAW alaihi wasallam menyifatkan hum asyaddu ummati ala dajjal mereka Bani Tamim itu adalah kaum yang paling keras menentang dajjal ha, jadi kat sini uh, disebutkan uh, dalam hadis tersebut maknanya Nabi SAW sebutkan apa yang akan berlaku ha hmm. yakni fitan wal malahim yakni isu berkenaan dengan apa yang akan berlaku jadi kat sini tak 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 perlulah kita nak ungkit apa yang telah berlaku apa yang telah berlaku memanglah di kalangan bani tamim ada yang tak elok juga ada yang jahat ada yang baik ha jadi yang ni tapi yang yang disebut oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ni mereka akan melawan menentang dajjal sudah tentulah dia memberikan satu isyarat penting untuk kita mengenali di kalangan bani tamim ini kita kena tahu tokoh-tokoh yang yang memang disepakati oleh umat ha akan agama mereka pegangan mereka Ha, ketokohan mereka dan tak ada yang kita boleh lihat melainkan pada zaman ini iaitulah melainkan ha, madrasah Al-Sheikh ha, Muhammad Ibn Abdul Wahab Al-Tamimi Rahimahullah Ta'ala itulah yang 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 kita nampak dah tak ada orang lain dah kan dah tak ada orang lain takkan kita nak tengok orang yang uh, keturunan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yang mengharuskan konsert dan apa semua tu ada juga kan Al-Sheikh kan? nama dia Al-Sheikh ha, tetapi buat perkara-perkara yang tidak sepatutnya yang tak menunjukkan apa apa dia kita kata sepatutnya apa yang Nabi SAW khabarkan satu khabar gembira tentang keturunan ini ada di kalangan mereka yang akan menjadi penentang yang keras kepada Dajjal sudah tentulah perkara yang kita sedih lah kalau kita tengok perkara itu tak berlaku ataupun tidak ada ciri-ciri yang disebutkan oleh Nabi SAW samalah juga macam keturunan Nabi pun kan keturunan Nabi kita tak tengok semata-mata dia keturunan Nabi tapi kita tengok dari sudut apa dari sudut amalan dia dari sudut amalan dia kan tetapi kalau dia ada dia ada silsilah dia tu keturunan dia tu sampai pada keturunan nabi dia berhimpun antaranya kebaikan dua kebaikan contohnya macam imam-imam ahlul bait di kalangan keluarga nabi SAW yang mereka menghimpunkan antara amalan iman dan juga nasab ha, itu adalah bonus lah kan? ha, dan orang hari ni mereka uh, obses nak tahu tentang Al-Mahdi kan ha, sebenarnya bukan zaman ni je, zaman dulu lagi sebab itu banyak orang mengaku Mahdi, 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 Mahdi ha, dan kadang-kadang tu mereka mereka nasab ha, Allah musta'an jadi itu antara uh, kita kata uh, maknanya berkait dengan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah nasab beliau ha? nasab beliau baik jadi uh, kita kata beliau uh, kalau kita tengok uh, uh, boleh baca dalam halaman ke berapa tadi? Kedua sampailah apa? kalau uh, nak tengok beliau punya biografi ini sampai ke pada halaman 15 ah uh, sampai a uh, 2 sampai 15. Ah uh, 2, uh, 2 sampai 15. Jadi kita terpaksa skip lah sebab kita uh, alhamdulillah lah semua boleh baca kan. <laughs> semua boleh baca. Cuma kita nak uh, kepada inti kitab ini dan kita akan mulakan dengan bab yang pertama ha? bab yang pertama pada halaman 70 ha 70 uh, qari kita nak baca dulu qari yang dilantik semalam macam mana ada mic ada mic kita, duduk depan ni tak apa Lepas tu saya rasa tekak, tekak kering tu, pas-pas lah, ada ramai tu. Ramai boleh pas sampai ke sana. Oh, tengok, ha? Tu bakat-bakat <tong> <tengok, tengok. tong> baca tengok, tengok, eh. Tu baca. <tong> terjemahan sekali tak apa Saya harap dengan terjemahan Bismillahirrahmanirrahim Qala Syekhul Musannif Rahimahullah Wa nafa'ana fi daraini insyaAllah Bab satu mengenal Allah dan beriman kepadanya Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang Dan hanya kepada dialah tempat daku bersandar daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah taala ana aghna asy-syuraka ana aghna asy ya an asy-syirk man 'amila 'amalan asyraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa syirkah firman Allah subhanahu wa taala aku bebas daripada segala sekutu Sesiapa yang melakukan sesuatu amalan yang dia menyekutukanku padanya dengan selainku, maka Allah tinggalkan dia dan sekutunya itu riwayat muslim. Baik. Uh, jadi mualif rahimahullah beliau memulakan uh, dengan uh, Bismillahirrahmanirrahim rahmanir dengan basmalah uh, kerana dia adalah sunnah uh, Muhammad dan juga sunnah, dan juga sunnah Sulaiman. Uh, nabi dua sunnah dua orang nabi Nabi Allah Sulaiman dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam penulisan. Uh, uh, dalam al-Quran dalam surah An-Naml Allah Subhanahu taala menyebutkan berkenaan dengan surat yang diutuskan uh, Nabi Sulaiman innahu min Sulaiman innahu bismillahirrahmanirrahim ha? maknanya surat itu Nabi Sulaiman alaihi uh, salam nyatakan dengan nama Allah ha? maknanya basmalah begitulah juga surat-surat Nabi kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan selainnya uh, antaranya hadis iaitu uh, uh, surat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam utuskan uh, kepada Hiraqqil misalnya min Muhammad Abdullah Uh, ila hiraqal azimir rum salamun ala bismillahirrahmanirrahim min muhammin min muhammad abdillah uh, uh, ila hiraqal azimir rum salamun ala man ittaba'al huda And, kemudian sampai akhir hadis uh, maknanya uh, banyak riwayat-riwayat uh, uh, yang me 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 mengisbatkan tentang uh, apa dia sunnahnya uh, basmalah uh, dalam penulisan baik uh, kemudian uh, muallif uh, rahimahullah uh, beliau membawakan uh, riwayat pertama Ha riwayat pertama iaitu hadis Abu Hurairah radhiyallahu an Baik hadis ni uh, asalnya iaitu hadis uh, yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab uh, az-zuhd War riq raqa'iq ha babun man asyraka fi amalihi ghairallah ha kitab zuhud dan juga ar-raqa'iq kelembutan ha hati yang ni apa raqa'iq ni apa yang apa-apa yang uh, perkara yang dapat melembutkan hati ha dan uh, apa dia bab man asyraka fi amalihi ghairallah bab ni siapa yang letak dalam sahih muslim imam muslim ke an nawawi ha an nawawi ya kan? tabwib baik jadi imam an nawawi rahimahullah letakkan hadis ini dalam bab barang siapa yang mensyirikkan dalam amalannya selain Allah ha baik uh, hadis ini maknanya makna hadis ni ana ghaniyun anil musyarakati wa ghairiha فمن عمل شيئا لي ولغيري ها لم اقبله بل اتركه لذلك uh, لذلك للغير ها لذلك الغير والمراد ان عمل المراء فيه ها وياثم به ان عمل المراء باطل لا ثواب فيه وياثم به ini يعني disebutkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah dalam Al-Minhaj ha, Syarah Sahih Muslim Ibn Hajjaj Makna hadis ni Makna hadis ni adalah hadis kursi ya, Maknanya Allah Ta'ala berfirman ya, Sebagaimana yang disabdakan oleh Rasulullah SAW Qala Allahu Ta'ala Baik, maknanya aku Ana ghaniyun anil musyarakati wa ghairiha Maknanya aku ni Kaya Ghaniyun Cukup Dan tak perlukan daripada segala sekutu bebas daripada segala sekutu ha? barang siapa yang beramal dengan amalan syai'an sesuatu amalan li wali ghairi kepadaku dan kepada selainku maknanya mempersekutukan amalannya kepadaku ha? yang ni maknanya dia beramal untuk aku dan dalam masa yang sama dia beramal untuk selain aku selain Allah lam aqbalhu sebab itu tidak aku terimanya taraktuhu wa syirkah jadi aku tinggalkannya bersama dengan sekutunya bersama dengan syiriknya eh, sekutunya dalam sebahagian uh, riwayat disebutkan syirkahu wa syarikahu wa, syar wa syirkatihi ataupun wa wasy wasyarikat syarikatihi semua samalah maknanya sekutu Ha? maknanya sekutu dan dijelaskan kalau kita tengok hadis ini dijelaskan dalam riwayat Imam Ibn Majah dengan sanad yang sah, uh, sahih atau hasan dengan lafaz sama ana aghna syuraka'i ani syirki man amila amalan asyraka fihi ma'i ya ghairi taraktuhu wa syirkah digantikan dengan lafaz fa ana minhu bariun maknanya aku berlepas diri daripadanya daripada ibadat dia fa ana minhu bariun wa huwa dan dia akan diserahkan bersama dengan orang yang disyirikkan dengan sekutu yang dia pilih sebab itu kata al imam as-sindi rahimahullah dalam hasyiahnya terhadap sunan ibni majah lafaz fa ana minhu bariun maknanya itu adalah takkid liraddi penegasan untuk menunjukkan amalan orang-orang yang mensyirikkan Allah ini ditolak ha dengan tegas ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala kan baik yang kedua riwayat ibnu majah juga dalam kitabuz zuhud dengan lafaz dengan dengan lafaz yang berbeza tetapi dengan makna yang lebih kurang sama حديثنا بني إذا جمع الله الأولين والآخرين يوم القيامة ليوم لا ريب فيه نادي نادى مناد من كان أشرك في عمل عمله لله فليطلب ثوابه من عند من, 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 من عند الله من كان أشرك في عمل عمله لله فليطلب ثوابه من عند غير الله Fa inna Allah aghna 'ani aghna syuraka'i 'ani syirki. Maknanya ini dalam lafaz Ibnu Majah. Dalam lafaz Ibnu Majah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza jama Allahul al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyamah li la raiba fihi nadamu nadin." Maknanya pada hari kiamat nanti bila Allah Taala himpunkan golongan yang terawal dan golongan yang terakhir pada hari kiamat pada hari yang tiada keraguan di dalamnya nada munadin akan ada seruan akan ada yang menyeru sama ada malaikat ha? jadi seruan itu berbunyi mangkana asyraka fi amalin bang siapa yang mempersekutukan dalam amalan amilahu lillah yang dia amal dia beramal tu kerana Allah untuk Allah dia buat sekutu dia buat syirik dalam amalan فَلْيَطْلُبْ ثَوَابَهُ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ Maka carilah pahala dan ganjarannya daripada selain Allah. Maknanya pergi jumpa dengan sekutu yang hampa duk buat sekutu tu, pergi minta ke dia. ni hari kiamat nanti. Ini dalam riwayat Ibn Majah dengan sanat yang hasan. Ha? Maknanya penjelasan bagi hadis ni kita ambil hadis juga. Ha? Maknanya orang yang buat amalan yang ada syirik, maka dia diperintahkan pada hari kiamat kelak falyatlub thawabahu min inda ghairillah maka carilah pahala kamu dekat sekutu yang kamu buat maknanya kalau kamu sekutukan Allah taala dengan berhala carilah pahala kamu dekat dengan berhala tu kalau kamu buat sekutu dengan wali ha kamu carilah wali tu untuk bagi pahala dekat kamu kamu buat sekutu dengan pokok kamu carilah pokok tu ha untuk bagi pahala dekat kamu falyatlub thawabahu min inda ghairillah cari itu satu bentuk ancaman fa innallaha agh fa innallaha aghna shuraka'i ani syirki Ini sama sama dengan lafaz hmm. muslim tadi Kenapa? apa kerana Allah sesungguhnya Allah itu zat yang maha kaya tidak memerlukan sekutu-sekutu daripada se segenap sekutu ha, bebas daripada segala sekutu baik dan ini kita boleh faham berdasarkan daripada Uh, surah uh, kalau kita tengok dari sudut uh, di, da da dalalah yang ada dalam al-Quran petunjuk yang ada dalam al-Quran yang membawa maksud yang sama dalam hadis yang pertama ini adalah uh, ayat dalam surah az-zumar ayat 29 surah az-zumar ayat 29 yakni perumpamaan yang Allah Taala berikan yakni daraballahu mathalan rajulan fihi shurakaa mutashakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun yakni kata Imam Ibn Jari' al tabari rahimahullah mathala Allah mathalan lil kafir billahi ya'budu alihatan shatta yakni Allah memberikan perumpamaan dalam ayat dalam surah Zuma ayat 29 ni perumpamaan orang kafir yang kufur kepada Allah mereka menyembah ilah yakni sembahan-sembahan yang berbeza wa yuti'u jama'atan minasyayatin dan mereka mentaati sekelompok di kalangan syaitan-syaitan ini syaitan-syaitan di sini merujuk kepada syaitan-syaitan di kalangan jin dan manusia dukun-dukun bomo-bomo pawang-pawang itu syaitan lah syaitan di kalangan manusia jadi Allah bagi, bagi perumpamaan orang kafir orang yang menyembah selain Allah yakni mensyirikkan Allah wal mu'minu allazi la ya'budu illa Allah al-wahid dan juga perumpamaan seorang mukmin yang tidak menyembah melainkan Allah yang Esa. Jadi Allah kata apa? Daraballahu mathalan lihadzal kafir rajulan fihi syuraka. Maknanya perumpamaan bagi orang kafir. Maknanya lelaki yang dia ada sekutu. Ha, dia ada sekutu. Ha. Yaani fihi syuraka mutashakisuun Mutashakisu ni maknanya Dia Keberadaan lelaki tersebut Antara dua jamaah Dua kelompok, dua golongan Yang memiliki Yang ni tuan lah Mutashakisai ni Mutashakisai ni maknanya Mutashakisun dalam ayat tu maknanya Mukhtalifin, mut mutanazi'in Atau mukhtalifaini, mutanazi'in Yang ni Keberadaan seorang hamba itu diantara Dua tuan Dua tuan yang bertelagah, yang berselisih. Ha? Sayyatu akhlaqihim. Yang akhlak mereka adalah akhlak yang buruk. Disebutkan apa? Rajulun syakasa ataupun syakisa idha kana sayyul khuluq. Itu maksud uh, ayat itu. Uh, ha, Mutasyakisun. Maknanya, wa kullu wahidin minhum yastakhdimuhu biqadri nasibihi wa milkihi fih. maknanya, seorang hamba itu dia berkongsi dua tuan yang dua tuan itu bertelagah dan dua tuan itu mempergunakan hambanya itu dengan apa yang mereka pandang hamba itu mempunyai hak-hak yang perlu mereka laksanakan kepada tuannya maknanya dua tuan bayangkan ada seorang hamba dia nak Okay, kita kita dapat tasawur dekat sini gambaran seorang hamba dia nak me, me apa lagi? me, menuruti dua tuan yang berbeza yang bertelagah yang buruk akhlaknya boleh bayang tak kita ada dua bos kita tak ada hamba sekarang kan? tak ada perhambaan kita ada dua orang bos dua orang bos ni bergaduh sama-sama kita tersepit di tengah-tengah betul tak Baik. Jadi perumpamaan yang Allah Taala berikan kepada orang kafir ini mereka mempunyai dua sekutu. Makna sekutu di sini maknanya dua tuan. Kan? Baik. Berbeza dengan seorang lelaki yang lain, yakni yang disifatkan sebagai mukmin. Wa rajulan salaman maknanya rajulun musliman. Seorang lelaki yang muslim yakni rajulan khulusan li rajulin ia ini berbeza dengan seorang hamba yang mempunyai satu tuan sahaja. Boleh nampak tak? ini yani, al-mu'minul muwahhidul ladzi akhlasa ibadatahu lillah kata Imam Ibn Jarir At-Tabari. ini yani, seorang mukmin yang mentauhidkan Allah yang memurnikan ibadahnya hanya kepada Allah. Maknanya perumpamaan bagi hamba yang dia ada satu tuan je. Cuba kita gambar, kita kita bayangkan seorang hamba mempunyai dua tuan. Dua tuan tu bergaduh pula. Pening tak? Kan? Misalnya tuan yang pertama kata, "Buatkan aku air kopi." Tuan yang kedua kata, "Aku tak nak air kopi, aku nak air teh tarik." Dalam masa yang sama, saat yang sama kau kena siapkan. Ha. <laughs> Boleh tak? Ha, gila kan? Atau apa pun dah sekali dia lari kan? Tak boleh. Maknanya dia tak boleh nak berkhidmat untuk dua orang tuan dalam masa yang sama. Mesti ada clash. Dah lah tuan tu pula buruk. Dua-dua tu tak baik. Itu maksud mutasyakisuna. Mutasyakisuna dengan mutanazi'in. Mukhtalifin. Maknanya dua-dua tu bergaduh. Lepas tu akhlaq. Bukan tuan yang baik, tuan yang buruk, yang jahat, yang zalim. Jadi bayangkan, macam mana dia nak berkhidmat, tak boleh berkhidmat dengan baik. Beza bezakan dengan seorang hamba yang mempunyai satu tuan sahaja. Buat kopi, okey buat kopi settle. Betul tak? Dia tak gaduh lah. Eh, sekejap lagi tuan yang kedua, tuan A cakap macam mana pula, tuan B cakap macam mana pula. Tak ada. Dia khulusun. Maknanya dia murni. Dia boleh berkhidmat dengan baik. Jadi itulah perumpamaan orang yang tauhid dan orang yang syirik. Orang yang jadikan sekutu bagi Allah. Maknanya dia, Ya, macam orang orang syirik sekarang. Lah. Dia tak tahu nak minta kat siapa. Nah, pening dah. Banyak sangat nama wali nak kena hafal. Asma'ul Husna pun dia tak hafal. Ha, kan? dia kata nama wali ni, nama wali tu. Ratus-ratus ribu. Wali. Tak sampai ratus ribu lah. Seratus pun dah, dia tak larat dah. Tapi nak, kalau suruh hafal Asma'ul Husna, dia tak boleh hafal pula. Ha? Tapi kalau nama wali-wali. Tapi menunjukkan apa? Yalah, bayangkan kalau dia nak dia nak, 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 nak seru kan. Nak ingat nama-nama yang panjang tu dah lah nama wali dia panjang-panjang. Kan? Al-Qutub ada nama ada gelaran ni pula, ni pula ada gelaran tu pula. Jadi ini perumpamaan yang Allah tak sebut dalam Al-Quran. Ha, yang ni maknanya kalau kita tadabur ayat ni ni surah az-zumar ayat 29 inilah yang dijelaskan dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu an yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Itu. Ha, maknanya kita kena faham setiap hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan Semuanya sebenarnya adalah pemahaman Nabi SAW daripada Al-Quran. Sebagaimana kata Imam ash syafii rahimahullah kullu ma hakama bihi Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam fahuwa mimma fahimahu minal Quran. Ha, setiap apa yang diputuskan oleh Rasul, yakni Nabi Muhammad SAW, Alaihi Wasallam dalam hadis-hadis baginda, hukum yang ditetapkan oleh Nabi SAW, Alaihi Wasallam, perkataan, perbuatan, takrir mimma fahimahu min al-Quran. Semuanya datang daripada kefahaman Nabi SAW terhadap al-Quran. sebab itu kita kalau kita baca hadis kita nak dapat ilmu macam antara cara kita nak dapat ilmu daripada bacaan hadis kita keluarkan ayat Quran yang sama maknanya dengan hadis. Keluarkan ayat Quran yang ada intipati yang maknanya sama macam dalam hadis. Itu ilmu. Maknanya tak ada lagi orang buat ni hadis disyarahkan dengan Quran maknanya kita bawa kita kembalikan makna hadis tu kita kembali pada ayat Quran mana ayat Quran yang sebut tentang makna hadis ni ha ni satu ilmu boleh buat tesis ke <laughs> boleh buat boleh buat buku boleh buat kitab maknanya keluarkan ayat Quran yang ada maknanya yang sama terkandung dalam hadis sebab apa sebab ulama dulu dah sebut apa yang Nabi SAW sebut takkan lari daripada Quran. Kan? Ha, orang anti hadis dia tak dia tak faham benda ni. Pasal dia jahil tentang sunnah. Sebab itu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kata apa? Ah, ahlus sunnah hum a'rafun a'rafu a'rafun nas au a'lamun nas bi kitabillah. Orang yang ahli yang memahami sunnah Nabi SAW Hadis-hadis baginda Mereka lah orang yang paling mengetahui tentang kitab Allah Yang paling tahu tentang Al-Quran Sebab mereka tahu Tatbik Al-Quran tu terus Macam mana Nabi SAW praktikkan Al-Quran Macam mana yang Makna-makna yang Nabi SAW sifatkan Apa yang Nabi SAW lakukan Semuanya adalah Kefahaman Nabi SAW daripada Al-Quran Nabi praktik terus Al-Quran Anti-hadis dia tak faham dah ni eh, Itu yang jadi pening Baca terjemahan pun salah Kan? Eh, dia tak dia tak tahu dia tak dia tak dapat kita kata petunjuk ha? dan kita minta Allah Subhanahu taala kekalkan kita di atas petunjuk baik jadi itu hadis yang pertama <coughs> baik daripada abu daripada Abu Musa radhiyallahu anhu beliau berkata qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi khamsi kalimat faqala inna Allah la yanamu wa la yambaghi lahu an yanam yarfa'ul qist wa yakhfidhu wa yurfa'u ilayhi amalun nahari bil layl wa amalul laili bin nahar hijabuh nur law kashafahu la ahraqat subhat wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqi riwayat muslim baik baik uh, masih lagi uh, hadis yang pertama tadi ha, terlupa, ha, nak, uh, terlupa nak beri uh, faedah ha, berkenaan dengan uh, faedah imaniyah ha, faedah berkenaan dengan usul iman ha, Yang yakni topik kita ha apa? uh, apa fa faedah yang pertama uh, Iaitulah dalam perkataan Nabi SAW Ana agna syuraka'i ani syirki Di sini ada petunjuk mengisyaratkan tentang Tauhid Rububiyah Kenapa? Kerana Allah SWT berfirman Aku adalah zat yang cukup Ghaniyun Agna syuraka'i Maknanya yang tak berhajatkan kepada sekutu-sekutu Menunjukkan ianya adalah Kamalu rububiyatih sebab apa Allah taala al-ghani sebab apa Allah taala aghna syurakai yani tak berhajatkan kepada sekutu-sekutu kerana kesempurnaan rububiyahnya ha dan keesaannya dalam rububiyah maknanya Allah Subhanahu taala dia satu-satunya tuhan yang mencipta yang memberi rezeki yang mengurus takbir alam jadi dia tak berhajatkan kepada sekutu ha kerana apa kerana kalau ada sekutu maka itu adalah batil karena Allah Subhanahu Wa Ta'ala dialah Rabbun wahdahu duna ghairi Ha, dialah satu-satunya Rabb ha yang memiliki, yang menguasai, yang mengurus takbir alam, yang mencipta, yang me me memberi rezeki dan tidak ada sekutu baginya dalam rububiyahnya. Ha itu uh, maknanya terkandung dalam uh, apa uh, makna hadis ana aghna syuraka yani syirki. Kat situ ada rububiyah. Al faedatu tsaniyah, faedah yang kedua iaitulah dalam hadis ini juga mengisyaratkan tentang tauhid uluhiyah yakni tauhid ibadah. Sebab Allah Subhanahu taala sebut dalam hadis yang sama selepas itu Allah kata man amila amalan asyrak fihi ma'i ma'i ghairi maknanya Allah Subhanahu taala menyebutkan tentang tuntutan ibadah amalan yang dilakukan oleh hamba-Nya yakni ibadah amalan barang siapa yang beramal dengan amalan yang ada sekutu di dalamnya bersamaku maknanya taraktuhu wasyirkah ana Anabari minhu sebagaimana ada dari Imam Majah aku berlepas diri daripada aku tinggalkan dia bersama dengan sekutunya maknanya Allah Taala tak terima amalannya baik di sini uh, kita katakan uh, apa yang uh, disifatkan dengan sifat kamal di sini kesempurnaan adalah kamalul ghina ha kamalul ghani ha ni yani allah subhanahu wa taala uh, bersifat dengan sifat yang maha kaya yang cukup yang tak berhajatkan kepada selainnya ha? sekutu ha baik sebab itulah allah subhanahu wa taala tidak menerima amalan-amalan yang berkongsi padanya dengan selainnya Karena Allah tak berhajatkan kepada sekutu. Ha. Sebab itu dalam Al-Quran dalam surah Al-Mu'minun ayat 91 Allah kata mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah idzan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dihim ala ba Karena kalau Allah Taala ada sekutu, sekutu yang selevel setara dengan Allah Subhanahu Taala, maka sudah tentulah akan berlaku kerosakan akan berlaku huru hara sebab itu Allah kata tidak Allah Ta'ala tidak mengambil anak matakhadallahu min walad Allah Ta'ala tak berhajatkan kepada anak tak perlukan kepada anak wa wa ma kana ma'ahu min ilah dan tak ada ilah tak ada sembahan tak ada tuhan yang setara dengannya yang sama dengannya kalau ada maknanya idzan la zahaba kullu ilahin bima khalaqa mustahil ada tuhan yang lain kalau ada sudah tentulah akan apa akan pergi apa dia semua untuk kepada apa dia tuhan yang yang apa yang diciptakan ataupun tuhan yang menciptakan itu bima khalaqa apa yang diciptakannya akan pergi kepada setiap tuhan masing-masing wala -masing. ala ba'dhum ala ba'd. dan sudah tentu akan meninggi sebahagian mereka di atas bahagian lain akan berlakulah pergaduhan kalau Uh, Tuhan tu ada banyak ha, Maknanya kalau Tuhan itu ada banyak Maknanya akan berlaku lah apa ha, Pertempuran dewa-dewa kan ha, digambarkan oleh orang-orang musyrik Orang-orang etis -orang ha, Bergaduh Tuhan, Tuhan duk bergaduh ha, Lepas tu siapa nak urus takbir alam Kalau bergaduh ha, Maknanya akan berlaku kita kata uh, huru hara sebab itu dalam surah al-anbiya pun dengan makna yang sama dalam ayat surah al-anbiya ayat, ayat 22 laukana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Kalaulah ada di antara langit dan, dan bumi ni ada ilah ada tuhan tuhan-tuhan selain Allah la fasadata maknanya akan musnahkan musnahlah langit dan bumi kan maknanya benda tu adalah mumtani'an mustahil ha ianya berlaku baik jadi uh, dan kalau kita tengok juga uh, hadis ini uh, bila Allah Subhanahu taala sebut dalam hadis kursi ini, Iaitulah apa? Ana'agna syurakai ani syirk Dan uh, Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa syirkah Bila sebut Man amila amalan Maknanya semua bentuk jenis amalan Yang ada di dalamnya syirik Sekutu bagi Allah ha? Sekutu bersama Allah Maka ianya Termasuk Sama ada Amalan uh, badaniyah Badan Ataupun amalan kalbiyah Amalan hati Ataupun amalan almaliyah ha? Harta benda ha? dan uh, amalan uh, apa dia amalan-amalan yang kita kata yang menyebabkan terbatalnya uh, apa dia apa dia syirik uh, ataupun kita kata sekutu ha uh, menjadikan sekutu bagi Allah uh, dalam amalan ini yang dapat membatalkan ha uh, yang dapat membatalkan amalan ha uh, ada bahagian-bahagian ha -bahagian, uh, tak semua dalam kategori yang sama sebab itu uh, taksil uh, bahasa berkenaan dengan amalan yang di kat sini ni kalau kita tengok balik dalam apa dalam Imam Ibn Majah rahimahullah beliau letakkan hadis ni dalam bab ar-riya' was-sum'ah. Ha ar-riya' was-sum'ah. Jadi sudah tentulah hadis ini berkait dengan isu berkenaan dengan uh, syirik yang paling ditakuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam انما اخوف ما اخاف عليكم شرك الاصغار فسئل عنه فقال الرياء الرياء توالى شري يعني كي تكتك يعني تكوتي للنبي صلى الله عليه وسلم شريء اصغار شريء اصغار اللي دلام يشوبك انا ان شريء اصغار تبو الرياء يعني ما قال كتبوا ليه اللي حا ابوي تقرير كان عليه الحافيث ابن رجاب الحنبلي رحمه الله تعالى دلام الجامع للعلوم أو الجامع Uh, Jami'ul Ulumul Hikam beliau menyebutkan wa alam anna al-amal li ghairi Allah aqsam tahwilah bahwasanya amalan yang dilakukan kepada selain Allah untuk selain Allah itu ada beberapa bahagian fataratan yakunu riyan mahdha kadang-kadang ada amalan itu yang dia di, di apa di, disertai dengan riak yang murni riyan mahdha maknanya amalan itu asal amalan itu memang dilakukan memang riak untuk diperlihatkan kepada manusia bihaitsu la yuradu bihi siwa mar'iyatil makhluqin ligharadid dunyawi iaitu bentuk dia macam mana amalan yang dilakukan ditujukan kepada selain Allah iaitu lah apa tidak dia apa meniatkan ataupun menunjukkan amalan itu melainkan untuk diperlihatkan kepada makhluk duniawi kerana tujuan duniawi Wata'ratan yakunu al-'amalu lahu wa yushariku Kadang-kadang ada amalan yang dia beramal untuk Allah tetapi ada bercampur sedikit dengan riak. Dipanggil yasirur Di Yang pertama tadi riak muhdha. Maknanya pembahagian amalan yang riak ni, amalan riak ni tak semua sama. Ada yang aslur riak. Maknanya amalan dia tu dibuat memang kerana untuk untuk menunjukkan kepada manusia. Asal amalan itu memang untuk menunjukkan kepada manusia. Seperti orang-orang munafik pada zaman Nabi SAW, mereka solat kerana nak menampakkan mereka Islam pada zahir. Tapi mereka menyembunyikan kekufuran. Mereka infakkan harta benda mereka semata-mata untuk selamat daripada tohmahan. Selamat daripada pedang. Selamat daripada dihukum. Jadi itu aslu riak. Maknanya memang dia orang buat amalan tu riakun mahzan riaan mahdhan ha? baik yang kedua pembahagian yang kedua amalan yang lillah wa yusharikuhu arya dia buat tu amalan tu memang kerana Allah tetapi dalam perjalanan amalan dia tu ada terselit ataupun terkena sedikit Ria ha. sebab itu apa yang disebutkan oleh Ibn Rajab Ibn Rajab Al-Hambali rahimahullah dia kata fa in syarakahu min aslihi fa nususu sahihah tadullu ala butlanihi wa hubutihi kalau apa yang disyirikkan Allah dalam amalannya itu daripada asal asal amalannya maknanya niat dia memang awal-awal nak riak macam orang munafik memang ataupun orang yang zindiq orang munafik yang masuk Islam pura-pura ha kerana hanya nak selamatkan diri daripada dihukum maknanya ini semua nas-nas yang sahih menunjukkan terbatalnya amalannya butlanihi wa hubutihi makna amalannya terbatal semuanya total yang kedua wa in kana khatiran thumma dafa'ahu fala yadurruhu bighairi khilaf dalam situasi yang kedua kalau seorang itu dia beramal kerana Allah Misalnya dia solat. Maka dia solat tu memang kerana Allah. Tetapi bila dia tengah solat tu, dia pergi masuk masjid, dia solat. Ataupun um, dia baca Quran, ataupun dia solat. Kemudian tiba-tiba ada seorang uh, seorang uh, apa dia lalu ada ada so, ada seorang individu lalu kemudian bila dia tengok seorang individu tu lalu waktu dia tengah solat seorang-seorang tadi tak ada orang lalu dia ikhlas bila-bila tiba-tiba ada orang lalu kemudian dia sengaja katakan dia sengaja mem, mem, memperpanjangkan rokok dia contoh supaya dia dikatakan dia seorang yang solat yang baik contoh ataupun dia baca Quran waktu tu dia baca slow bila bila ada orang lalu kemudian dikuatkan sedikit bacaan dia tu untuk orang tu kata dia suara sedap misalnya maka ketika itu dipanggil khatiran. maknanya syirik tu datang bukan secara asal. Tapi datang, kita kata datang ketika dia tengah beramal. Dia tak ada niat nak buat riak. Maka ketika itu, kalau dia lawan, ثُمَّ دَفَعَهُ kata Ibn Ujjab, kalau dia lawan, maknanya dia istighfar ataupun dia dia ingat, dan dia tak ulang, ketika itu juga, فَلَا يَدُرُّهُ بِغَيْرِ خِلَافِ Maka tidak memudaratkan hal tersebut kepada amalannya tanpa khilaf. Wa in istarsala ma'ahu fa hal yuhbatu bihi amaluhu am lam la yadurruhu dhalika wa yujaza ala Tetapi situasi yang kedua kalau dia biar. Kalau dia biar. Adakah amalan dia itu terus terbatal ataupun amalan dia tak mudarat dan adakah dia akan diberikan ganjaran berdasarkan asal niatnya? Asal niatnya apa? Lillah. Kerana Allah. Kat sini ada khilaf di kalangan ulama salaf. Ha? Dan dihikayatkan daripada Imam Ahmad, Ibn Jarir At-Tabari, kedua mereka merajahkan bahawasanya amalan dia tidak batal. Dengan syarat tadilah maknanya dia lawan. Ha, maknanya amalannya tidak batal. Kalau dilawan. Ha? Kalau dilawan. Kalau dibiarkan, Uh, mas, uh, dia isu yang jadi khilaf ni adakah amalan yang dia riakkan itu faham tak dia sekarang ni dia okey kita kata uh, okey 100% first untuk Allah kemudian masuk uh, kacau dia punya amalan tu ambil 20% jadi 80% so yang riak tu jadi 20% katakan yang riak tu Nisbah dia 20% daripada 100%. Ha? Jadi la, jadi 80%. Adakah 80% tu akan di, di, diberi diberi pahala? Ha itu yang jadi khilaf. Uh, Imam Ahmad, Imam Ibn Jarir At-Tabari rajihkan diberi 80% yang dia akan dapat uh, pahala adalah 80% yang tak dirosakkan dengan riak tadi. Nampak? Baik. Uh, dan dia akan diberikan balasan atau perganjaran berdasarkan niatnya yang terawal niatnya yang asal dan ini juga adalah pendapat yang diriwayatkan daripada Al Hasan Al Basri dan selainnya hmm. rahimahullahu rahimahumullahu ajma'in baik jadi uh, itu berkenaan dengan uh, faedah ha? kita katakan uh, tentang riak ha? tentang uh, riak uh, baik uh, kemudian Hadis yang kedua. Inna Allah azza wa jalla la yanamu. Inna Allah azza wa jalla la yanamu. Maknanya uh, Hadith hadis uh, Abu Musa al Ashari uh, radhiyallahu anhu, yakni hadis ini uh, untuk uh, makna bila Syekh dah menjelaskan pada hadis yang pertama tu rububiyah dan juga uluhiyah dan masuk hadis yang kedua ni Syekh mula masuk menjelaskan tentang asma wa sifat ataupun bab sifat dan terus masuk syekh terus masuk berkenaan dengan hadis-hadis sifat kerana hadis-hadis sifat termasuk dalam rukun iman termasuk dalam usulul iman maknanya masuk dalam perbahasan iman kepada Allah kerana apa kerana beriman kepada Allah ni apa kita sebutkan beriman kepada Allah ni beriman kepada rububiyahnya uluhiyahnya dan asma wa sifat kan okay. jadi semua hadis-hadis berkait dengan nama-nama Allah dan sifat-sifatnya maka ianya termasuk dalam kategori atau ataupun bab iman kepada Allah. Ha? Jadi ini juga menunjukkan kepada kita hadis-hadis berkenaan dengan sifat-sifat Allah termasuk dalam hadis-hadis berkait dengan iman kepada Allah. Kenapa? Karena tak mungkin kita beriman kepada Allah tanpa kita mengenali Allah. Mengenali Allah mengenali sifat-sifatnya nama-namanya kan jadi kita nak kenal Allah kita kena tahu tentang nama-nama dan sifatnya baik perkataan nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha la yanam wala yambaghilahu an yanam maknanya menunjukkan kepada kita Allah taala tidak tidur apa isyarat yang dimaksudkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini maknanya nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu dekat kita Allah Ta'ala tidak tidur. Kerana apa? Likamali qayyumiyatihi wa kamali hayatihi azza wa jalla. Kerana kesempurnaan sifat qayyumiyatih. Sifat al-qayyum. Sifat kita kata yang terkandung dalam nama Allah. Al-qayyum maknanya Allah Ta'ala berdiri dengan sendiri dan sentiasa mengurus takbir alam. Sempurnanya sifat Allah Ta'ala dan dia tidak perlukan kepada tidur dan kesempurnaan yang kedua ialah iaitu, iaitu pada kesempurnaan hidupnya kamali hayatihi jalla jalaluh dan hal ini kalau kita tengok dia adalah termasuk dalam penafian annafiu bila kita kata bila nabi SAW, SAW kata innallaha la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam maknanya nabi tengah bagi tahu dekat kita tentang sifat al-manfiyah sifat yang dinafikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan penafian sifat yang kurang ini tidur kan tidur ni adalah sifat yang naqs kurang ha? adakah tujuannya hanya nak menafikan kelemahan kekurangan daripada Allah tidak menafikan sifat yang kurang bagi Allah ini sebenarnya maksudnya adalah untuk mengisbatkan kamalu biddihi untuk mengisbatkan kesempurnaan lawannya. Berdasarkan kaedah yang disebutkan oleh para ulama, antaranya apa yang ditakrirkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah dalam Tadmuriyah, an nafiy al la yuthbitu kamalan." Penafian secara total ha, tidak mengisbatkan kesempurnaan. Maknanya kalau kita kata Allah tidak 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 tak memberi apa maksud yang dimaksudkan iaitu mengisbatkan kesempurnaan Allah. Jadi maknanya mengisbatkan atau menafikan sifat kekurangan bagi Allah antaranya tidur tadi sebab Nabi kata innallaha la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam Allah Taala tak tidur dan dia tak, tak mungkin dia tidur. Ha? menunjukkan penafian sifat yang kurang itu membawa kepada mengisbatkan kesempurnaan uh, sifat Allah kesempurnaan ini, sifat Allah. Sebab itu Syekhul Islam Ibn Taimiyah kata, kalau kita nafi saja tanpa kita kita faham bahawasanya penafian itu membawa kepada penetapan sifat kesempurnaan, dia tak mengisbatkan kesempurnaan pada hakikatnya. Sebab itu kalau kita tengok akidah uh, Ahlul Kalam ataupun akidah golongan uh, falasif, falasifah, mereka nafi kan? tidak, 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 tidak. Dan mereka tidak faham ataupun tidak uh, tid uh, penafian mereka itu tak membawa kepada mengisbatkan sifat kesempurnaan. Last, Last sekali time. Time. tidak time. tidak time. tidak time. tidak di atas tidak di bawah tidak di kata tidak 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 wujudlah senang. Kan? Tidak ada semua tidak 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 Allah tidak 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 kan? Kan? Sebab itu kita baca dalam uh, hadis ini Allah, Nabi SAW alaihi wasallam kata innallaha la yanam wa la yanbaghi lahu ayyam. Kemudian kita baca dalam surah al-ikhlas qul huwallahu ahad اللَّهُ samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maknanya setiap penafian akan sifat ketidaksempurnaan itu adanya penetapan sifat kesempurnaan. Sebab itu kalau datang penafian dalam kitab, dalam Al-Quran ataupun As-Sunnah, kalau datang uh, siak konteks ayat itu menafikan sifat kekurangan, aib, cacat cela kepada Allah, daripada Allah, maka kita kena faham yang dimaksudkan adalah untuk mengisbatkan kamaluddid kesempurnaan lawan dia. Contohnya, Diddun naum, lawan bagi tidur apa? Al-hayatu wal-qayyumiyah. Sifat al-hayah wal-qayyumiyah. Lawan bagi tidur. Betul tak? Maknanya, sifat Allah Ta'ala yang berdiri dengan sendiri dan terus menerus ha? Uh, mengurus takbir alam tanpa dia kepada tidur. Sama juga kehidupan, al-hayah. Hi, uh, kamalul hayah maknanya kesempurnaan sifat hidup Allah. Ha? Sebab itu Nabi SAW sebut dalam hadis ini inna Allah la yanamu la yanbaghi lahu an yanam menunjukkan kepada menetapkan kesempurnaan hidup Allah dan juga kesempurnaan sifat qayyumiyati ha qayyum ha? sifat kita kata uh, berdiri sendiri dan juga ber, apa uh, terus menerus Allah Subhanahu taala mengurus takbir alam ha? Uh, sebab itulah dalam ayat kursi Allah Ta'ala sebut apa? Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum La ta'khudhu sinatun walanaun Sebab Allah Ta'ala nak bagi tahu tentang apa? Kesempurnaan hayat Kesempurnaan hidupnya Dan kesempurnaan qayyumiyatih Sifat yang berdiri sendirinya Allah Ta'ala itu Dan dia terus menerus Mengurus takbir alam La ta'khudhu sinah Maknanya Allah Ta'ala tidak ada bagi, bagi Allah SWT tu ghaflah wala futur wala i'rat. Tak ada kita kata lalai. Allah Ta'ala tidak juga mengantuk. Tidak juga apa. Uh, sinah ni per, muqaddimah bagi naum. Muqaddimah bagi tidur. Mengantuk pun tak. Eh, maknanya uh, maksudnya di sini uh, lalai ataupun futur uh, ataupun i'rat. Yang berpaling ataupun bosan ke. Tak ada. Tak ada bagi Allah. Ha? Wala naum maknanya la yashghiluhu an qayumiyatihi sya'nun an sya'nin maknanya tak menyibukkan Allah Taala dengan urusan ha? urusan urus takbir alam dengan apa-apa bentuk kesibukan antaranya tidur maknanya Allah Taala tak disibukkan dengan apa-apa saja bentuk kekurangan antaranya mengantuk dan juga tidur dalam mengurus takbir alam ha? yang makhluk yang dia ciptakan baik ثم معصود حديث النبي صلى الله عليه وسلم يَخْفِضُ الْقِسْطَ وَيَرْفَعُهُ معنانا القسطة يعني يَخْفِضُ الْقِسْطَ القسطة معنانا ميزان نراجع الله سبحانه وتعالى في سورة الأنبياء آية وَنَضَعُ الْمَوَازِنَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ apa dia neraca neraca a ha? iaitu al qista di sini maknanya uh, mizan neraca pada hari kiamat kelak ha baik zahirnya Allah azza wajalla me, me apa kita kata merendahkan timbangan dan juga mengangkat timbangan mizan ini yani neraca yang ditimbang amalan-amalan ha manusia jadi yani zahirnya memang Allah Taala rendahkan dan Allah Taala tinggikan كما يليق بجلاله تعالى. يسبق من لا الله سبحانه وتعالى. بيت كمدام النبي صلى الله عليه وسلم لو كشفه لاحرقت سبحات وجهه ما انتهى اليه بصره من خلقه. معنى وحجابه حجابه النور. معنى الله سبحانه وتعالى هذا حجاب. حجاب يعني ستار. yang me yang memisahkan antara Allah dengan makhluk-makhluknya. Ha? Jadi dalam hadis ini mengisbatkan Allah Taala ada wajah dan Allah Subhanahu Wa Taala ada hijab. Ha? Wajah yang layak bagi Allah Subhanahu Wa Taala dan juga hijab di sini iaitulah apa? Wa hijabuhun nur maknanya cahaya. Ha? dalam sebahagian riwayat uh, disebutkan apa lapisan ada ada ribuan lapisan cahaya tersebut ha dalam antaranya dalam asar ibnu umar dan sebagainya yang ada dalam al imam ad-darimi ya imam ad-darimi dalam dalam raddu al-jahmih ataupun an al al-bishr -Al al-marisi yang disebutkan riwayat asar daripada ibnu umar uh, demikian juga imam ibnu khuzaimah dalam kitab tauhid Al Imam Al Asbahani dalam Al Hujjah fi Bayan Al Mahajjah, Al Imam Ibnu Abi Asim dalam As-Sunnah dan sebagainya menyebutkan tentang hijab ini ada lapisan. dan setiap lapisan tu ada yang datang riwayat juga menjelaskan nurun wa narun. Cahaya dan api. Sebab itu dalam hadis ni Nabi kata Lau kashafahu kalau Allah singkap la ahraqat subuhat wajhi man taha ilaihi basaruhu min khalqi. Betul tak? Maknanya apa? Kalau Allah subhanahu wa ta'ala menyingkap ha? hijabnya, maka pancaran wajahnya itu akan membakar makhluknya. Seluas jarak penglihatannya. Kalau kita faham daripada hadis ini, maknanya subuhati wajhi itu maknanya pancaran wajah Allah tu dapat memusnahkan. Apa yang ada bagi seluruh makhluk mantaha ilaihi basaruhu basaruhu min khalqihi ni maknanya sejauh mata memandang tapi sejauh mata memandang ni kita ada terbatas tapi dari sudut Allah Subhanahu wa taala maknanya seluruh makhluknya seluruh makhluknya akan terbakar akan musnah ha? dalam al-Quran ada tak ada tak had maksud hadis ni ha, ini satu yang kita kata tadi ilmu dalam Quran ada tak maksud hadis ni? Ada. Kisah Nabi Musa AS. Nabi Musa minta nak tengok Allah. Betul tak? Betul tak? Walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu <tuh> qala <tuh> rabbi arini anzur ilaik. Ketika Nabi Musa AS nak bertemu Allah seperti mana perjanjian seperti mana yang telah kami tetapkan pertemuan dan tempatnya wa kallamahu maknanya Allah Taala berkata-kata dengan Musa. Tuhannya berkata-kata dengan Musa. Qala rabbi arini anzur ilaik. Bila Nabi Musa dengar wa Allah Musa taklima, bila Nabi Musa dengar Allah Taala kalam Allah, maka Nabi Musa bila dah dengar kalam Allah ni sangat indah, ha? maka Nabi Musa nak tengok Allah. Ha? Nak tengok Allah ini sebenarnya adalah sebenarnya kalau kita faham ayat ni, Nabi Musa AS nak tengok Allah tu tercela ke tak? Keinginan Nabi Musa nak tengok Allah tercela ke tak? Tak. Dalilnya Nabi SAW minta dekat Allah wa as'aluka ladzata nadhari ila wajhik. Aku memohon kelazatan melihat wajahmu. Maknanya nak nak tengok Allah ni tercela tak? Tak cetak saja Bagus. Sudah tentu dia nak lebih. Jadi, nak keinginan Nabi Musa nak tengok Tuhan, nak tengok Allah, tidak tercela. Cuma bila Nabi Musa AS minta sesuatu yang Allah Ta'ala tak benarkan di dunia ini, maknanya melihat wajah Allah, melihat Allah di dunia ini, Allah tak benarkan. Itu yang Allah Ta'ala teguh. Sebab itu Nabi Musa kata, Qala Rabbi an arini anzur ilaih. Wahai Tuhanku, perlihatkan di muka aku, anzur ilaika. Aku nak tengok kau. Allah kata apa? Qala lantarani. Qala lantarani. Kamu tak akan boleh sesekali tengok aku di dunia ini maksudnya. Sebab itu Nabi Alaihi Wasallam kata apa? Innakum satarawna rabbakum uh, hatta tamutu atau kamu kata kalian uh, kalian akan melihat Tuhan kalian yakni selepas kalian mati maknanya kat, kat, dunia tak boleh tengok Allah kata lan tarani walakin walakin tapi walakin walakin unzur ila al-jabal kalau kau nak tengok juga unzur ila al-jabal lihat ke bukit tersebut Fa ini istaqarra makanahu fa tarani. Kalau bukit tu kau tengok masih lagi tetap berada di tempatnya fa sawfa tarani. Kau akan tengok aku. Falamma tajalla rabbuh kata Ibn Abbas uh, radhiyallahu anhuma Allah Taala buka hijabnya ketika itu sebesar ni. Sebesar ini sebesar ru, uh, ruah jari ini ataupun sebesar dua jari. Ini Allah buka singkap hijabnya itu maksud falamma tajalla rabbuh bila Allah Taala menzahirkan maknanya Allah buka hijabnya ini hijabuhun nur Allah buka hijabnya lil jabal kepada bukit ja'alahu Daka musnah berkecai bukit tu bukit yang batu solid tu berkecai jadi pasir berkecai jadi pasir wa kharra musa saiqan dan Musa pingsan boleh tak tengok Allah tak dunia? Tak boleh. Sebab itu Ibn Abbas kata, Allah hanya buka sebesar ni hijabnya. Bayangkan kalau Allah buka semua, nah itu yang hadis dalam hadis yang Syekh uh, Muallif rahimahullah bawa ni walau kashafahu la ahraqat subuhat wajhi man taha ilaihi basaruhu min khalqi kalau dia buka dia singkap hijabnya nescaya akan membakarlah apa Subuhat wajihi keagungan wajahnya. Kebesaran wajahnya. Kehebatan. Kebesaran, keagungan. Ha? Pancaran. Wajahnya itu akan memusnahkan. Akan terbakar semua. Jadi Allah Ta'ala rahmat kat Nabi Musa, Allah Ta'ala hanya buka sikit. Bukit tu berkecai. Sikit saja. Bukit yang solid, bukit yang kita kata yang batu yang solid itu berkecai menjadi debu dalam sebahagian tafsir debu tu eh bukan bukan pasir saja debu bau maknanya keagungan Allah Subhanahu wa taala jadi tak boleh maknanya tak boleh tengok Allah lah kat dunia ni nak tengok kat mana kena masuk syurga kena beramal innakum satarawna rabbakum kama tarawnal qamara lailatal badri la tudammuna fi ru'yatih. ha kalian akan melihat Tuhan kalian apabila Uh, apa dia se seperti mana kalian melihat bulan purnama la tudammuuna fi ru'yatih maknanya la taz, la la tazdihimuna fi ru'yatih kalian tak takkan sesak-sesak takkan bersusah payah nak tengok Tuhan ni ha kan <coughs> jadi itu kita kata maksud hadis ni ada dalam Quran ada kan <coughs> ada dalam Quran maksud hadis ni ada dalam Quran ha baik jadi uh, Hadis ini menunjukkan kepada kita tentang uh, Allah Taala ada hijab dan hijabnya itu daripada cahaya ha? dan ada penjelasan perincian hijab tu maknanya ada lapisan-lapisannya ada ribuan lagi lapisan dan ada api ada kegelapan ada uh, di di selang-seli dengan api kegelapan kemudian ada ada cahaya wallahu taala alam itu adalah perkara yang kita beriman dan kita tak tak tahu kaifiat dia ha? tapi itu dah kita boleh bila kita baca dalam ayat dalam kisah Nabi Musa alaihi salam tu kita dah tahu dah macam mana keagungan Allah azza wa jalla. Baik. Kemudian Man uh, Mantaha ilahi basaruhu min khalqihi ni maksudnya kullu syai. ha, maknanya semua segala sesuatu akan terbakar. Ha? akan terbakar ahraqa kullu shay Kalau Allah Taala buka hijabnya. Ha baik. Di sini faedah yang penting bila kita sebut tentang usulul iman, kita beriman kepada Allah ni apa tujuan kita beriman kepada Allah? Nak supaya kita takutkan Allah. Nak takut Allah Subhanahu Taala, kita kena kenai Allah. Dan nak kenai Allah Subhanahu Taala, tujuannya adalah kita nak mengagungkan Allah. Punca orang mensyirikkan Allah, punca orang meninggalkan perintah-perintah Allah kerana mereka tidak menghormati Allah dengan sebenar-benar penghormatan. Ma qadarullah qadri. Mereka tidak menghormati Allah, tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benar penghormatan sebab tak kenal Tuhan. Tak kenal Allah. Ha? Baik. Baik. Daripada Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Yaminullahi mal'a la taghidhuha nafaqatun sahha'ul laila wan nahar Araitumma anfaqa mudh khalaqa as-samaa' wal ardh fa innahum lam fa innahu lam yaghdh ma fi yamineh wal kistu bi yadihi al-ukhra wa yarfa' tangan kanan Allah itu sentiasa penuh dan tidak pernah berkurang dengan pemberiannya pada setiap waktu pagi dan juga petang. Tidakkah kalian melihat apa yang diberikan sejak dia mencipta langit dan bumi sesungguhnya yang demikian itu tidak mengurangi sedikit pun apa yang ada di tangan kanannya kimbangan yakni mizan pula berada di tangannya yang lain di mana dia merendahkan dan mengangkatnya riwayat al-bukhari dan muslim. Fa hadis yang ke-3 iaitu hadis yang ketiga isbatu <tik> anna lillahi azza wa jalla yaminan yakni mengisbatkan sifat ha yakni sifat Allah taala yakni Allah taala yakni uh, menyifatkan dirinya sendiri ha Uh, dan nabinya sallallahu alaihi wasallam menyifatkan Allah Taala itu Allah Taala mempunyai tangan. Ha? Allah Subhanahu Taala mempunyai tangan. Ha? dan di sini di di dikhususkan kanan ah ha? yakni tangan kanan. Ha? baik. Jadi maksud hadis ini ha? untuk mengisbatkan sifatul yad lillah azza wajalla untuk menetapkan sifat tangan bagi Allah azza wajalla yang layak bagi keagungan dan kebesaran Allah ala ma yaliqu bi jalalih bal ithbatu sifatul yadain maknanya bahkan mengisbatkan dua sifat yakni kita kata mengisbatkan sifat dua tangan Allah tabarak wa taala ha? baik uh, sebagaimana firman Allah SWT dalam surah Al-Ma'idah ayat 64 Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha Bahkan kedua tangan Allah terbentang luas yunfiqu kaifa yasha dia memenginfakkan dia memberikan kepada siapa yang dia kehendaki ha? kelebihan kurniaan dan juga rezekinya kemudian dalam surah sad ayat 75 ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya Allah Allah Subhanahu wa taala sebutkan kepada iblis laknatullah alaih apa yang menghalang engkau wahai iblis untuk tidak sujud kepada Adam yang aku telah ciptakan dengan kedua tanganku khalaqtu bi yadayya maknanya Allah taala ada dua tangan Kemudian dalam surah Yasin ayat 71 awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun ha yang ini disifatkan dengan tangan-tangan uh, kami ha dan banyak lagi hadis-hadis dan ayat yang mengisbatkan sifat dua tangan bagi Allah azza wajalla yang layak bagi Allah ha dan bila kita sebut beriman kepada Allah ini, maknanya kita beriman dengan apa yang Allah sifatkan. Bukan apa yang kita sifatkan. Bukan apa yang kita sangkakan. Bukan apa yang kita uh, apa, uh, uh, bayangkan. Tetapi apa yang Allah Ta'ala sifatkan. Seperti mana yang layak bagi keagungan Allah Azza wa Jalla. Ha? sebab itu selalu ulama-ulama ha, kita akan bila sebut tentang sifat-sifat macam ni sifat tangan Allah wajah Allah dan sebagainya maka mereka akan sebut kama yaliqu bi sebagaimana yang layak bagi keagungan Allah azza wa jalla Allah laisa kamithlihi syai' wa huwa as-sami'ul basir Karena Allah tidak sama seperti sesuatu apapun dan dia maha mendengar lagi maha melihat ha? dan dalam dalam hadis ini juga uh, terkandung makna Allah Taala menyifatkan salah satu daripada kedua tangannya dengan kanan al yamin sebab itu dalam hadis ni Allah kata wal qistu bi yadihi al ukhra maknanya mizan neraca timbangan itu di tangannya yang lain yarfa'u wa yakhfad maknanya ada dua tangan dan satu tu disebut dengan yang lain tangan yang lain yakni Allah meninggikan dan Allah merendahkan sesiapa yang dia kehendaki datang dalam riwayat lain Innal muqsitina indallahi ala manabir min nurin an yaminir rahman. Orang-orang yang berlaku adil. Al muqsitin maknanya orang-orang yang berlaku adil di dunia ini mereka akan berada di sisi Allah di atas mimbar. Mimbar-mimbar yang di, yang dibuat daripada cahaya manabir min nurin an yaminir rahman di sebelah kanan ar-rahman. Wakil tayadaihi yaminun dan kedua tangan Allah adalah kanan. Al-ladzina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma wa alaw, atau wa ma wa walu. Yaani orang yang muksitin yang mendapat kelebihan maknanya mereka akan didudukkan di mimbar mimba. Ha? Yang diciptakan daripada cahaya di sebelah kanan Allah nanti. Mereka adalah orang yang ya'diluna fi hukmihim, mereka yang adil dalam hukum mereka. Dan adil dalam keluarga mereka dan apa yang mereka perintah apa yang mereka dipertanggungjawabkan al muqsitin al muqsitin indallah yang ini ganjaran bagi orang yang berlaku adil di dunia ini dia akan diletakkan di mimbar-mimbar ha, maknanya uh, kita kata tempat-tempat yang diperbuat daripada cahaya ha, manabir ha, min, min nurin daripada cahaya di sebelah kanan Allah ar-Rahman itu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ha, Kemudian dalam hadis itu juga Nabi SAW kata wakil tayadaihi yaminun. Kedua tangan Allah adalah kanan. Apa maksudnya? Kata ulama, maknanya dua tangan Allah itu Ar-Rahman, keduanya yamin. Yang ini kanan. Makna kanan di sini, orang Arab faham kanan di sini maknanya fil khairi wal infaq. Kanan ni orang orang Arab faham kanan bila sebut yamin maknanya kebaikan dan juga infak maknanya orang yang pemurah kebaikan kerana orang Arab taj'al asharaf lil yumna ala al yad al ukhra orang Arab memang makruf kanan ni mereka letakkan pada kedudukan yang mulia berbanding dengan kanan yang eh, tangan yang lain ha. dan masuk akal lah. masuk akal lah. logik lah logik lah sebab apa? Sebab kita, tangan kanan dengan tangan kiri. Kita tahu, kita kodok hajat. Adakah walaupun kita dah lepas kodok hajat tu, kita kodok hajat, kita istinjak dengan tangan kiri. Kita bincang tentang orang yang fitrahnya sejahtera. Bukan orang yang dah tertukar fitrahnya. Baik. Rasa-rasa kita nak makan tangan mana? Kiri ke kanan? <laughs> kanan? Kanan, kanan. Laju kanan. Pasal apa? Semua orang tahu. Maksudnya tangan kiri ni tangan yang kita kata tangan yang tangan apa? Tangan kiri ni, tangan yang digunakan pada perkara-perkara yang kotor. Tangan yang tak dia tak sama dengan tangan kanan. Betul tak? Jadi sebenarnya orang Arab apa yang mereka faham bila mereka itlakkan yamin itu pada kebaikan infak dan sebagainya menunjukkan makul maknanya lah. tak, tak, ada percanggahan tak ada percanggahan apa-apa pun kan jadi Nabi SAW bertutur dalam bahasa Arab betul tak jadi apa yang Nabi ungkapkan mesti kita kena faham based pada pemahaman orang Arab jangan kita faham dengan pemahaman selain Arab. Bila kita faham, bila Nabi kata wakil tayadaihi yaminun, maknanya kedua tangan kedua-dua tangan Allah itu penuh dengan kebaikan dan juga penuh dengan kita kata sifat pemurah, infaq. Itu orang Arab faham. Jadi Nabi SAW tidak berkata melainkan dengan lughatul arabiyah al-fasihah. Ha? Uh, Al-Mubin. Bahasa Arab yang jelas. Kan? Ha, baik. Jadi itu yang dimaksudkan dengan kil tayadaihi yamin. Kedua tangan Allah adalah kanan. Ha? Faqaulun Nabi SAW, jadi perkataan Nabi, bila Nabi kata kil tayadaihi yamin, maknanya kedua tangan Ar-Rahman, Allah Ar-Rahman itu dari sudut kemuliaannya, sifatnya, ha? kebaikannya adalah sama. Ha? Sama. Tidak ada kelebihan daripada mana-mana antara satu tangan pada tangan yang lain. Seperti kita manusia. Kanan dengan kiri tak sama kan? Kanan kita muliakan, kiri ni kurang. Kita tak muliakan. Kan? Sebab itu dalam uh, sunnah maknanya kul bi aminik makan dengan tangan kanan. Nabi tak Nabi tak suruh makan dengan tangan kiri. Sebab tangan kiri kat situ ada kekurangan. Sebab itu Nabi kata, fa'inna syaitana yakulu yaqulu bishimal. Jangan makan dengan tangan kiri kerana syaitan makan dengan tangan kiri. Menunjukkan tangan kiri ni ada kekurangan. Tapi bila kita sebut tangan kita nisbahkan kepada Allah, maknanya tak ada sifat-sifat yang sama dengan makhluk. Sebab Allah Tuhan, dia bukan makhluk. Dia tak sama dengan kita. Jadi jangan kita samakan dia dengan kita. Kan? Ha, uh, jadi itu maksud dia. Ha? Baik. Kemudian ada persoalan, ada adakah kita boleh sebut tangan yang lain tu tangan Allah yang lain dalam hadis tu adalah shimal tangan kiri ada riwayat ada riwayat dalam sahih muslim tetapi riwayat ini dalam sanadnya ada maqal jadi ulama tak sepakat dalam mensahihkan hadis ni mukhtalafun fi sihhati tapi riwayat imam muslim eh uh, yani dalam Riwayat tersebut disebutkan hadis a uh, daripada Ibnu Umar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatu illahu azza wa jalla samawati yawm al-qiyamah thumma ya'khudhuhunna bi yadihi al-yumna thumma thumma yaqulu ana al-maliku ayna al-jabbaru ayna al-mutakabbir thumma yatwi al-ardina bi shimalihi. Yani Allah Subhanahu wa ta'ala menggulung langit ha, langit pada hari kiamat kemudian Allah Ta'ala mengambilnya ha, tujuh petala langit itu dengan tangannya yang kanan kemudian Allah berfirman akulah al-malik akulah raja akulah raja Ainal Jabbarun di mana orang-orang yang sombong dan takabur Ainal Mutakabirun di mana orang-orang yang sombong dan takabur di dunia ini semayat wil ardina bishimalihi kemudian Allah menggulung bumi-bumi dengan kiri tangan kirinya, shimalihi ini dalam lafaz uh, riwayat Imam Muslim baik tetapi sebahagian ahli ilmu, se segelintir ahli ilmu, uh, mereka melihat hadis ini ada illah. Dan mereka kata penyebutan shimal itu laisa mahfuzan. Maknanya tidak uh, maknanya dari sudut uh, riwayatnya itu dipetikaikan dengan lafaz shimal tu. Sebab mereka comparekan dengan riwayat yang lebih sahih, perawi yang lebih fiqah iaitu walqistu biyadihi al-ukhrah yakni yang, yang hadis yang kita yang yang hadis yang ketiga ni maknanya mizan neraca itu di tangannya yang, lain yang ni yang asah maknanya lafaz yang asah yang lebih sahih tetapi yang bishimalihi dengan lafaz shimal dengan lafaz kiri itu itu dipetikaikan tetapi ala kulli hal kalau kalau ulama yang terima hadis itu kerana dia sahih muslim Ha, kerana di hadis riwayat Imam Muslim, maka Itu tidak menunjukkan apa? Shimaliz itu tidak menunjukkan kekurangan Tidak menunjukkan kekurangan ha, Macam mana kita nak faham? Maknanya, jangan kiaskan dengan makhluk lah. Itu je ha, ha, Baik <coughs> Jadi, kalau kita kata Hadis itu sahih sekalipun Ada jawapan, kalau tak sahih Pun ada jawapan Alhamdulillah, kerana Kita kata, ulama' kita mereka dapat uh, diberikan petunjuk oleh Allah SWT untuk menjelaskan kepada kita. Dan tak ada kontradik. Maknanya kalau kita terima riwayat itu sahih, pun tak ada masalah. Tak ada masalah kita kata tangan kiri Allah, tak ada masalah. Tak kita tak melazim kita menyamakan Allah dengan makhluk. Kan? Dan, kalau kita katakan riwayat itu, tak sahih. Selamat lah. Kan? Maknanya, tak ada masalah, tak ada isu lah. Maknanya, betul lah apa yang kita sebutkan tadi riwayat uh, yang Nabi SAW kata wakil tayadahi yamin kedua tangan Allah itu yamin ha? kanan maknanya dia tak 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 kontradi baik uh, sebab itu Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dalam uh, akhir kitab Tauhid beliau merajahkan dia isbatkan shimal maknanya dia terima riwayat Imam Muslim tu ha? Jadi mualif diterima riwayat Imam Muslim tu sebab itu dalam akhir masail Kitab Tauhid ha? dalam uh, Kitab Tauhid karangan beliau masail yang terakhir yang keenam beliau sebut as-sadisah at-tasrihu bi tasmiyatiha asyimal ha? ya yani tasrih yani Allah Taala Nabi SAW alaihi wasallam menjelaskan dengan sarahah dengan jelas menamakan tangan yang satu lagi itu dengan kiri dan ini jugalah pendapat sebahagian di kalangan ulama' ahli tahqiq dalam isu ini. Alakulihal mesti uh, maknanya isu ini memang khilaf dalam usul ke furu' furu' akidah. Ini contoh furu' akidah. Sebab apa? Sebab ada nas yang berbeza hukum. Hadis itu ulama' tak sepakat. Jadi sebab itu berlaku perbezaan pendapat. Nak isbatkan atau tak Sima kalau siapa yang terima kesahihan hadis tersebut maka dia akan terima seperti mualif rahimahullah untuk isbatkan syimal siapa yang tak terima maka dia akan tolak. Kalau kita tengok balik hadis ini memang dalam sanadnya memang uh, penyebutan syimal itu memang sebahagian ulama hukumkan lafaz itu dengan syadz. Maknanya dia dia mukhalafah dengan lafaz yang lebih sahih atau riwayat yang lebih thiqah. Ha? dan ini dinaskan oleh sebahagian ulama uh, imamul hadis seperti Imam Al Bayhaqi dan selainnya. Ha? Imam Al Bayhaqi dalam Al Asma wa Sifat begitulah juga uh, dalam um, apa dia Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah dalam Majmu' ha? al Fatawa. Baik, fadzal. Al Hadis yang keempat. Daripada Abu Dhar radhiyallahu anhu beliau berkata ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syataini tantatihani faqala ya Abu Dhar hal tadri fi ma tantatihani qala la qala lakinn Allah yadri wa sayahkum bainahuma Penasihat wahari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat dua ekor kambing saling menanduk antara satu sama lain lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Wahai Abu Dharr, adakah kamu tahu kenapa mereka saling tanduk-menanduk? Lalu Abu Dharr pun menjawab, aku tidak tahu. Maka Rasulullah SAW pun bersabda, tetapi Allah mengetahui sebabnya dan dialah yang akan menghakimi kedua-duanya. Rawayat Ahmad. Baik, hadis ini, hadis yang keempat, yang ini berkait dengan ilmu Allah. Ha, berkait dengan ilmu Allah. Maknanya hadis ini adalah uh, pelengkap bagi uh, perbahasan hadis-hadis yang sebelum ini berkait dengan keimanan kepada Allah Azza Jalla dan iman kepada Allah maknanya kita beriman dengan rububiyah, uluhiyah, Asma' wa Sifat dan hadis ini terkandung di dalamnya penjelasan sebahagian sifat-sifat Allah. Jadi dalam hadis ini, kalau kita tengok um, uh, Nabi saw sebutkan kepada Abu Dharr al Ghifari radhiyallahu wa an, walakin Allah yadri. Kan, tapi Allah taala tahu ha apa yang uh, tan tan uh, tantatihani maknanya uh, diterjemahkan dalam dalam uh, apa di sini maknanya dua kambing yang apa dua ekor kambing yang saling bergaduh ha tanduk menanduk ha S hmm. mereka, tanduk menanduk tu suka-suka ada sebab ada sebab ha maknanya mereka ni makhluk Allah yang Maknanya dia tak akan lari daripada sunnatullah. Maknanya mereka pun ada pergaduhan, mereka pun ada pertelingkahan, mereka pun ada khilaf sesama mereka. Ha? Dan uh, sebab itu Nabi SAW tanya dekat Abu Dhar, Atadri fima tantadihan ya Abu Dhar. Kau tahu tak? Ha? Bayangkan kita tengah tengok kambing tengah bergaduh. Ataupun sekarang ni tak ada kambing, kucing lah ha? kucing. Kemudian tiba-tiba kawan kita cakap, kau tahu tak sebab apa dia? Bergaduh <laughs> apa kita nak jawab? Eh, pening kau kan? <laughs> Betul tak? Apa maksudnya? Maksudnya kita tak tahu pun. Kita tahu pun. Mungkin ada orang yang dibuat tafsiran, dia kata, dia tengok kucing tu bergaduh, kemudian belakang tu ada kucing betina. Ah ha, ni bergaduh pasal berebut awek. Eh itu tafsiran dia. <laughs> itu tafsiran dia. Tapi siapa yang boleh isbatkan sebab utama ataupun sebab sebab yang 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 first sekali sebab kenapa haiwan itu saling tanduk menanduk saling bergaduh dalam konteks hadis ini maknanya nabi sebut ke Abu Dzar atadri fi ma tantatihan ya Abu Dzar maknanya kedua kambing yang ta, saling tanduk menanduk antara keduanya jadi Abu Dzar kata apa la ha? la tak tahu kan ha? kemudian Nabi SAW menjawab Allahu yadri Walakinna allaha yadri Allah Ta'ala tahu Maksudnya, isbat di sini ilmu Ilmu Allah Mana ilmu Allah meliputi okay. Okay. Sekarang okay. Dalam 5 minit lagi boleh okay. Allah. Baik jadi Nabi SAW tanya dekat Abu Dhar Tadri fima tan tatihani ya Abu Dharr. Maknanya kau tahu tak apa Sebab mereka ni tanduk menanduk Abu Dhar kata tak, tak tahu Nabi kata Walakin Allah yadri Ia ni walakin Allah ya'lam Maknanya Allah Ta'ala tahu ha? Wasayahkumu bainahuma Dan Allah Ta'ala akan menghukum Kedua kambing tadi Maknanya Allah Ta'ala akan adili mereka ha? Akan adili apa yang mereka gaduhkan apa yang mereka perselisihkan. Baik. Jadi di sini menunjukkan kepada kita isbat ilmu Allah. Ha? ilmu Allah tentang setiap perkara. Ha? Dan uh, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Allah yadri. Maknanya dirayah. Dirayah ini adakah kita boleh namakan Allah dengan nama al-mudri ke? Boleh tak? Sebab Allah Ta'ala yadri kan? Ambil daripada situ kita kata Allah Ta'ala Namanya Mudri Boleh Mudri Mudri Boleh tak? Ha, kat sini ada satu bab yang penting untuk kita faham Nabi SAW bila Nabi kata Walakinna Allah hayadri. Kalau Nabi kata Walakinna Allah Tak ada isu lah sebab Inna Allah alimun Nama Allah alim Betul tak? Okey Kat sini kita kena faham Apa yang Nabi sebut kat Abu Dhan ni adalah Babul ikhbar Ikhbar ni Tak sama dengan Al-wasfu Ataupun tausif Ataupun al-wasfu Nabi SAW bagi tahu dekat Abu Dhar Inna, Walakinna Allah hayadri Maknanya Allah Ta'ala mengetahui di situ maksudnya ikhbar. Nabi bagi tahu, khabarkan. Nabi bukan menyifatkan dengan sifat yang kita kata yang terkandung di dalam satu nama. Maknanya, itu kalau kita kata, kalau Nabi sifat kan, Inna Allah alim, itu maknanya wasfun, sifat. Jadi kita boleh sebut nama Allah tu Ya Alim. Walillahil al asma'ul husna fadu'uhu biha. Tapi Mudri boleh tak? Tak boleh sebab dia mimba bil ikhbar. Sebab itu kaedah yang disebutkan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah Babul ikhbar Ausa'u min babil wasfi Bila kita sifatkan Allah ni Maknanya bila kita khabarkan tentang Allah Ta'ala Sifat-sifatnya ni Dengan bahasa kita sendiri Itu lebih luas Berbanding dengan Kita menyifatkan Allah Dengan sifat yang khusus Ataupun dengan nama yang tertentu kerana sifat dirayah, kita tak sifatkan kepada Allah dengan dirayah. Tetapi, diitlakkan penggunaan makna dirayah itu, yadri tadi, dari, dari sudut khabar. Maknanya Allah Ta'ala, yadri, yakni ya'lam. Maknanya kerana dirayah ni, far'un min furu'il ilm. Maknanya dirayah ni salah satu cabang daripada makna makna ilmu. Faham tak? Maka dekat sini kita kena faham uh, Bah... ikhbar ini luas uh, jadi sebab itu uh, kalau kita tengok Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah beliau uh, jelaskan takrir masalah ini beliau kata wa yufarriqu baina du'aihi wal ikhbar anhu fala yud'a illa bil asma'il husna uh, maksudnya kita tak boleh uh, kita tak boleh kalau kita tengok khabar yang sebut tentang Allah tetapi dia bukan contohnya macam tadi Nabi SAW bukan nak bagi tahu nama Allah tu mudri tapi Nabi hanya bagi tahu cabang daripada ilmu Allah tu maknanya Allah Taala tahu dirayah Allah Taala tahu di sebalik apa yang berlaku sebab apa yang berlaku disebut dirayah dia satu cabang daripada ilmu Allah Taala Al Alim Al Hakim Al Alim ilmu Allah luas meliputi segala sesuatu jadi apa faedah kat sini? Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah kata, dibezakan antara doa menyeru nama Allah dengan mengkhabarkan tentang Allah. Maknanya, tak boleh kita doa melainkan asma'ul husna. Seru, tak boleh lah. Ya mudri, tak boleh lah. Ha? Tuh, kan? Mesti kena ya alim. Ada pun ikhbar, maknanya ikhbar ini, contohnya macam kita katakan ikhbar ni, contohnya Uh, contoh bila Allah Ta'ala sifatkan Syait Allah tu syait Sesuatu Boleh tak kita kata ya syait Tak boleh Allahu maujud Allahu maujud Boleh tak kita Ya maujud Ya maujud Boleh tak Tak boleh Sebab dia bukan nama Bila ulama' sifatkan Allah Al-qa'imu binafsih Boleh tak kita Ya qa'imu binafsih Boleh tak Tak boleh Dia bukan nama Kerana dia adalah khabar jadi khabar dia tak termasuk dalam nama-nama Allah Al-Husna. Tetapi dia hanya masuk dalam bab perkhabaran. Jadi dalam Quran Allah kata walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Nama-nama Allah Al-Husna mesti dinaskan. Mesti kita kena tengok Nabi SAW sebut tak Allah nama tu? Kat sini tak ada. Nabi kata kat Abu Dhar, "Walakin Allah yadri. Nabi tak kata, ya Abu Dhar, inna Allah mudri. Tak ya walaupun Allah jadri Allah taala mengetahui ha maknanya yad, Yadri ni daripada dirayah maknanya uh, kita sebut dirayah ni sebab uh, dia adalah cabang daripada ilmu makna ilmu dan maksud dirayah ni maknanya Nabi uh, Allah taala tahu apa yang di sebalik segala sesuatu contoh macam pergaduhan sebab uh, pergaduhan dua ekor kambing tadi ha baik ini uh, mengisbatkan kita tentang keluasan dan kedalaman ilmu Allah baik jadi kita berhenti dulu setakat ni. Uh, maknanya kita rehat berapa minit? 10 minit. Baik, kita rehat 10 minit. Maknanya nak genggam-genggam kaki ke, nak minum kopi ke, nak minum teh tarik ke, nak minum apa ke? Tafadhal. Ana ana okey je. <laughs> Boleh je kalau nak habis. Kan? <laughs> ha, uh, tapi tak apa khair. Kita apa? Kita raikan ha, kepelbagaian ha. Uh, masyarakat harmoni ya, ha? masyarakat majmuk. <laughs> uh, Tafadhal ah. Ha? Baik. وادي ثانوية إن شاء الله